Okey, baik. Seperti biasa, kalau kamu ada soalan, boleh tulis dalam Zoom chat. Okey, untuk kita bincangkan. Baik, kita lihat. Okey, untuk kertas sejarah tahun 6 ini. Okey, kita lihat ada tiga bahagian. Bahagian A, bahagian B dan juga bahagian C. Di mana bahagian A adalah soalan-soalan objektif. Bahagian B adalah bahagian soalan struktur dan juga bahagian C adalah soalan esei. Jadi, jom kita lihat. Dan masa yang diberi adalah selama selama satu jam. Ah, jom kita mulakan. Okey, iaitu kita lihat di sini. Okey, iaitu maklumat berikut berkaitan dengan idea pembentukan Malaysia. Okey, soalan nombor satu. Okey, so bila kamu dapat soalan, okey, untuk menjawab, mula-mula kamu underline kan. Oh, okay. soalan ini berkaitan idea pembentukan Malaysia. Okay. So, pada 27 Mei 1961, Tunku Abdul Rahman telah mencadangkan pembentukan mencadangkan pembentukan Malaysia. Okay. Jadi soalannya, di manakah cadangan tersebut dikemukakan? Di manakah? Ah, jadi jawapannya iaitu adakah A di Manila, B di Jakarta, C di Singapura atau D di Kuala Lumpur? Jawapan dia adalah Okey, boleh okey tulis jawapannya di Zoom chat. Ah cikgu nak tengok ramai-ramai jawab. Apa jawapan dia soalan nombor 1. Soalan nombor 1 jawapannya adalah ya. Yeah. Okey. Ah ya yeah, Syarifah telah jawab, begitu juga dengan okey Daniel, M. Faris, ah dan juga Habib Faik, Hakam, Amna Okay, Sri Sarva Ganesh. Apa tu V? <laughs> okay, Rizki. Ah, okay, CEO Hati Awak. Ah, okay, baik. So, jawapannya ialah nombor satu ialah C. Memang cadangan itu dibuat di Singapura. Memang di Singapura lah. So, ingat tu ya. Cadangan Tukar Abrah Rahman ini dibuat di Singapura. Nombor satu C. Nombor dua. Antara berikut yang manakah sebab-sebab pembentukan Malaysia? Maknanya sebab-sebab ni kenapa Malaysia dibentuk? Okey, adakah untuk menjamin keselamatan negara? Adakah untuk mencapai keseimbangan kaum atau menyekat fahaman liberalisme? Ha, apa tu? Tak pendengar pun, ah ha, salah. Membentuk negara kesatuan. Negara kesatuan. Ah, ha, pernah dengar ke negara kesatuan? kesatuan ni bukan. Ah, ha, jadi kalau kita dah tengok, ish, kalau kita tak tahu, oh ini kita tak tahu, dia tak tahu. Tapi faham liberalisme tak pernah dengar pun membentuk negara kesatuan bukan ni. Ah, ha, dia bukan kesatuan eh. Malaysia ni bukan kesatuan, tapi Malaysia ni ialah persekutuan. Persekutuan. Ah, ha, itu bezanya. Okey. Jadi jawapan yang betul adalah Ya, satu dan dua iaitu A. Ah, okey. Satu dan dua A. Kesatuan ni salah ya Syarifah? Ah, okey. Ah, bukan A. Eh, apa beza kesatuan dengan persekutuan? Kalau dalam kesatuan mudah ceritalah eh. Kalau dalam kesatuan dia tiada tiada kerajaan negeri. Kalau persekutuan ok ada kerajaan kerajaan negeri ah itu beza dia ah okey jadi itu nak mudah kalau kesatuan ni eh, semua diperintah oleh satu kerajaan iaitu kerajaan persekutuan saja tiada kerajaan negeri tapi kalau persekutuan dia ada kerajaan negeri apa beza cikgu dengan persatuan ah ha? apa tu kau jangan buat pick up line kat sini eh Baik. Nombor dua adalah A. Okey. Soalan yang ketiga. Ha, Okey, jom kita tengok soalan yang ketiga. Asal usul nama Terengganu. Ha, Okey, berasal daripada sebutan. Ha, Okey, ini kalau orang Terengganu tak tahu juga ni, malu lah. Ha, kita ada orang-orang Terengganu. Ha, jadi kalau Terengganu tak tahu juga ni, tak tahulah. Baik, jawapannya apa? Ah uh, untuk negeri persatuan tapi saya persatuan hati cikgu. Eh apa dah kamu? Okey, so jawapannya adalah A. 3A, Taring Anu, Taring Anu. Anu tu apa cikgu? Anu tu sebenarnya harimau. Jadi Taring Anu tu bermaksud Taring Harimau. Ah uh, nombor 3 adalah A. Okey. Baik. Soalan yang keempat jadi okay, maklumat berikut berkaitan dengan asal usul negeri a ah, iaitu pokok mentagau terdapat di Kuala Sungai dan okey dia berasal nama dia berasal daripada sejenis serangga yang terdapat di sungai a ah, iaitu apakah jawapannya a ah, jawapannya adalah b a ah, bukan kalau b okey mentagau ni Sebenarnya lama-lama dia menjadi ah okey mentang-tengok dapat di Kuala Selangor Kuala Sungai ya. Eh. Jadi jawapannya apa cikgu? Jawapannya adalah ah serangga terdapat di sungai itu iaitu apa? Langau. Langau. Jadi lama-lama dia menjadi ah dia menjadi Selangor. Ah jadi jawapannya ialah B. Okey iaitu Selangor. Ah Selangor sebenarnya ya. Eh. Ah okey jadi jawapannya adalah B. Baik. Ah ini baru tahu. Tak apa. Mungkin kamu baru ingat. It's okay. Okey, it's okay. Eh? Baik. Empat adalah B. Soalan nombor lima Apakah kesan okey daripada pengasingan tempat tinggal? Pengasingan tempat tinggal apa cikgu? Pengasingan tempat tinggal ini merujuk kepada okey pengasingan tempat seperti apa tahu? Orang Melayu tinggal di kampung. Orang Cina tinggal di tinggal di kawasan bandar. Manakala orang India tinggal di kawasan estate. Jadi pengasingan tempat tinggal itu menyebabkan apa? Adakah menyebabkan perpaduan bertambah erat? A. wujud kestabilan ekonomi? Peluang interaksi? antara masyarakat terbatas atau persefahaman antara masyarakat semakin kukuh. Baik. Kalau kamu nak, kalau kamu ramai yang tak tahu jawapan dia, okey, macam mana kita nak jawab cikgu? Kita guna teknik tembak. Siapa pandai teknik tembak? Teknik tembak. Ah, uh, siapa suka tembak? Ada tak? Ah, uh, okey. Baik. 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 Selalunya kalau kamu tembak, ah ha, kalau kamu tembak, kamu guna apa? Biasanya kamu guna surah. Nah, biasanya guna surah. Ada yang guna Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirobbilalamin, Arroh. Dia guna surah. Jadi boleh tak guna cara itu? Tidak boleh. Ah ha, jangan guna cara ini ya. Sebenarnya teknik tembak ini Ah tak boleh. Teknik tembak ini cara nak guna dia seperti ini. Ah main sini cikgu ajar. Teknik tembak ini mula-mula yang pertama iaitu kamu kena buang dua pilihan jawapan yang salah. Ah guna okey buang dua pilihan jawapan yang salah. Baik. Bagi tahu cikgu di antara A B C D manakah dua jawapan yang kamu rasa salah? Manakah dua A, B. jawapan? A dengan B. Ah, Okey. So, perpaduan bertambah erat. So, kita akan buang ni. Salah. Wujud kestabilan ekonomi. Kalau dah diasingkan tempat tinggal ni, mana wujud kestabilan ekonomi? Salah. So, kita dah buang dua pilihan jawapan. Baik. Seterusnya, macam mana kita nak seteruskan? Iaitu teknik tembak ini. Seterusnya, daripada dua pilihan jawapan yang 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 tinggal tadi eh. Baik, daripada dua pilihan jawapan yang tinggal tadi, kamu kena buat apa? Yaitu buang. Ah, okey. Mana-mana pilihan jawapan yang salah. Ah, okey. Baik. So di antara C dengan D, mana yang lebih salah? Ah, mana yang lebih salah? C atau D? mana yang lebih salah. Ah ha, yang lebih salah ialah Shavin kata lebih salah ialah D. Okey. Ah ha, lebih salah ialah D. Jadi yang C tu kita tak tahu betul atau tidak. Maka daripada situ nombor tiga. kita akan kata apa tahu? Okey kita akan tembak. Tembak pilihan jawapan yang tinggal ah walaupun kita walaupun kita tak tahu ah kita tak tahu betul atau tidak jawapan itu ah itu cara dia maksudnya di sini kita akan tandakan yang C Okey Okey baik so kita lihat jawapannya apa jawapannya adalah Ya, jawapannya adalah iaitu jawapannya ialah C. So, kita tandakan yang C. So, itu cara kita tembak. So, nombor lima kita tembak jawapannya iaitu C. Peluang interaksi antara masyarakat terbatas. Limited. itu cara dia. So, gunakan teknik tembak ini okay, apabila kamu dalam peperiksaan. Jangan tembak lagi guna surah apa semua eh. Baik. Okey, kemudian soalan yang keenam. Apakah sebab rukun negara diperkenalkan? Ah, okey. Apa sebab rukun negara diperkenalkan? Sebabnya merenggangkan perpaduan kaum, membezakan kepercayaan antara kaum, mengukuhkan perpaduan dalam kalangan masyarakat, atau memperkenalkan pelbagai budaya dalam masyarakat. Ah, Jadi kalau macam ni, kalau kamu tak tahu juga, kamu tembak. Macam mana tembak? Okey, kita buang dua pilihan jawapan. Sebab hukum negara diperkenalkan. Merenggangkan perpaduan kaum. Salah. Membezakan kepercayaan antara kaum. Kenapa nak bezakan? Salah. Kemudian mengukuhkan perpaduan dalam kalangan masyarakat. Mungkin. Memperkenalkan pelbagai budaya dalam masyarakat. Macam mana rukun negara nak perkenalkan pelbagai budaya? Rukun negara hanyalah kepercayaan pada Tuhan, kesetiaan pada raja dan negara, kan? Macam mana nak memperkenalkan pelbagai budaya? Ah, jadi itu kita salah. Dan mengukuhkan perpaduan, itu jawapan yang tinggal. Kita jawab C. Macam tu, Sharifah. Buat cara tembak. Buang dulu pilihan jawapan yang salah. Boleh faham? Ah, okay, nombor enam adalah adalah C. Baik. Kemudian kita pergi kepada soalan yang ke yang ketujuh. Baik, apakah alat muzik yang dimainkan oleh kaum rungus? Sape, tontok, ah, gendang ataupun juga matalam. So jawapannya adalah ya yeah, kalau kamu terujuk dalam buku teks jawapannya adalah tontok. Ah, kau rumus alat muzik dia adalah tontok. Cikgu, kalau nak tembak, okey, uh, dalam soalan ini macam mana? <laughs> okey. Kalau nak tembak, sebenarnya kita boleh tembak dengan cara apa tahu? Yaitu kita akan cari dua pilihan yang salah. Yaitu kita boleh kata oh sape ni salah ni sebab sape ni iaitu di Sarawak. Okey, di Sarawak. Matalam. Ya, ah, yeah. kaum rungus ini adalah daripada mana? Kaum rungus ini datang daripada Sabah. Jadi Sabah dengan Sarawak lain eh. Sabah dengan Sarawak lain. So, kalau sampai daripada Sarawak, salah. Kemudian gendang. Gendang ini adalah untuk masyarakat Melayu. Okay, masyarakat Melayu. Jadi, ianya juga salah. Ah, tinggallah Ah, sape dan matalam. Dan matalam, kalau kita tengok betul-betul, matalam ni adalah sebenarnya gendang yang ada dua muka. Iaitu gendang yang dilakukan oleh, ah, yang dimainkan oleh siapa? Orang in India. Betul? Betul? Ah, orang Sorry. in ah, India. Jadi kita boleh buang yang ini. Jadi tinggallah tontok. So sebab itu kita pilih tontok. Yes, itu cara dia. Ini teknik tembak. Teknik tembak. Faham? Ah, ha, teknik tembak. Baik. Soalan nombor tujuh adalah B. Soalan nombor lapan. Kita lihat di sini. Gambar berikut merupakan alat muzik tradisional di Sarawak. Ini namanya apa? Ah, ha, ini kalau tak tahu Tapi. Kita, ini adalah sape. B sape eh ah ha, ini nama dia sape bukan Sape. ah ha, okey apa gitar kayu pula ah ha, tak ada eh tak ada kita tak pernah belajar tentang gitar kayu pernah belajar gitar kayu tak pernah kan ah ha, jangan pilih gitar kayu ah ha, ini adalah sape ah ha, okey gitar jangan... kayu tu ada ke gitar kayu tu sebenarnya semua gitar pakai kayu Ah, semua gitar pakai kayu cikgu. Masuk letak gitar saja. Ah, sebab cikgu ada, cikgu ada gitar elektrik, cikgu ada gitar okey, akustik. Okey, semua ada dekat luar tu. So semua pakai kayu. Ah, kan. So memanglah gitar semua daripada kayu. Tunjuklah satu. Alah, kan. <laughs> ah, nantilah lain kali lah cikgu tunjuk. Ah, okey, lain kali cikgu tunjuk. Ah, dan sebenarnya ada video. Ah cikgu tunjuk video main drum. Ah cikgu ada ah video video main gitar. Ah pernah tengok? Ah tak pernah tengok eh. Ah okey. Baik ah antaranya videonya seperti Mai betul pernah cikgu pernah tunjuk. Ah tahu pun kamu. Ah kan pernah kan? Yes yeah. seperti ini. Ah sikit je lah tak payah banyak. sekali cikgu tunjuk ah, sekali. Ini dia. Ah, yeah. <laughs> Okey. Okey sama cikgu mana Man, tak ngelek cikgu, ya, tak ah, sempat tengok. Tak sempat tengok eh. Ya? Ah, okey itulah video cikgu main gitar. Okey. Baik, tak apa. Kita pergi kepada ah okey. Okey, kita pergi kepada soalan yang kesembilan. Baik, apakah tujuan upacara ngeduang dilakukan oleh masyarakat Bajau? Upacara ngeduang ini adalah upacara untuk apa? Menyampaikan hajat kepada dewa, betul ke? Ha sebenarnya. Okay. Ha sebenarnya acara upacara mengeduang ini adalah upacara ketika kematian berlaku. Ketika kematian berlaku. Ah, okay. ketika kematian berlaku. So boleh conteng dekat kertas soalan kamu ya. Ngeduang ini Iaitu upacara ketika kematian berlaku So apa yang masyarakat Bajau buat Ketika berlaku kematian Iaitu jawapannya adalah Jawapannya adalah D Keluarga si mati Nampak tak mati tu Akan menjamu makanan kepada tetamu Aa. Ego, Kertas saya tumpah air Di aksiden Kertas kamu tumpah air Aksiden Masuk air Ma Masuk air Ah. Yes, it did. And it Jadi, polis. ah, jadi apa yang kamu buat, kamu minum air itu daripada kertas ya? Tak, ah, tak. Okay. Saya panggil polis haba polis. Kertas hilang. kertas hilang. Jadi kertas hilang. okay. Baik. Saya panggil haba polis. Langgar ah. dua kali. Ah, Langgar dua kali. Kau nilai macam je dah. Okay, soalan nombor okay. Eh, 10. Eh, eh. Siapakah yang mengetuai upacara Magavau? Ah, Cikgu. Ya. Yeah cikgu yang mengendali upacara rumah oh. Ah, siapakah yang mengetuai mengetuai bukan mengendali pandai mengetuai upacara magawau. Okey, baik upacara magawau sebenarnya dilakukan oleh oleh siapa? Ya, seorang bomo dipanggil Bobo Hizan. Ya, yeah, Bobo Bobo Hizan. Yang pernah tengok kat Tito dulu tu orang boleh panjang macam cikgu. cikgu Baik Baik Itu soalan Sama nombor 10 Bobo ha, Bo -bo Hizan bukan Bobo ya Bobo Hizan Okay Baik Bo Baik So kita sambung soalan yang ke sebelas. Okey, kalau kita lihat di sini. Antara berikut golongan yang manakah Okey, iaitu meraihkan hari gawai pada masa dahulu. Golongan yang manakah meraihkan hari gawai pada masa dahulu? Dulu eh. Iaitu adakah golongan petani, adakah golongan peniaga, nelayan atau penternak? Jawapan dia adalah hari gawai iaitu meraihkan hari menuai. Eh, jawapannya A. Ya, yeah, jawapannya A. Golongan petani. Yes, betul golongan petani. Baik. Ah, ha, okay. Uh, baik. So kemudian kita lihat juga berkaitan dengan soalan nombor 12. Ah, ha, okay. Iaitu bagaimanakah cara pemilihan pemenang unduk ngadau ah, ha, pada masa kini? Unduk ngadau ni maknanya pertandingan ratu cantik. Ya, yeah, Unduk ngadau ni pertandingan ratu cantik macam mana mereka memilih ha, okay, untuk ngadau itu pada masa sekarang. Sanggup berkorban, rupa paras yang cantik, menggayakan pakaian yang indah, mengetahui pengetahuan sejarah dan kehidupan masyarakat lampau. Baik, kalau sebenarnya untuk untuk ngadau ni sebenarnya pemilihan dia ialah of course lah. Okay, rupa paras yang cantik. Okay, tetapi yang paling penting sebenarnya apa? Yang paling penting untuk mencari pemilihan ha, rupa parasum memang semua orang cantik. D. Ta tapi yang paling penting apa? Mempunyai pengetahuan. Maknanya mempunyai ilmu mengenai sejarah dan kehidupan masyarakat lampau. Ah, ha, jadi jawapannya apa? Jawapannya adalah D. Jawapan yeah, jawapannya adalah D. So, bukan kerana menggayakan pakaian yang indah. Tak, pakaian lebih kurang sama je semua. Ah, Tapi, ah, paling penting mempunyai pengetahuan mengenai sejarah dan kehidupan masyarakat lampau. Itu nombor 12 D. Yeah. Ya? Baik. Nombor 13. Okey, iaitu koridor wilayah ekonomi bertujuan memastikan pembangunan apa seimbang. So 13 pembangunan apa yang kita nakkan seimbang? Nama pun koridor wilayah ekonomi. Maknanya tujuan dia untuk memastikan pembangunan pembangunan ekonomi juga seimbang. So jawapan dia apa? B. Jawapan dia B. Ya. Yeah. Baik. Soalan yang seterusnya iaitu soalan yang ke-14 maklumat berikut okey berkaitan dengan pencapaian perdana menteri pencapaian perdana menteri Tan Sri Mahyidin Muhammad Yassin apakah pencapaian beliau menggalakkan pertumbuhan sosio ekonomi dan meningkatkan pelaburan dan apakah pencapaian yang telah dilakukan oleh oleh Tan Sri Mahyidin ini adakah gagasan satu Malaysia keluarga Malaysia koridor wilayah ekonomi ataupun juga majlis tindakan ekonomi. Baik, sebenar-benarnya kalau gagasan satu Malaysia ini adalah Datuk Sri Najib Najib Tun Razak. Ah, okey Razak. Kalau keluarga Malaysia, okey Datuk Ismail Ismail Sabri. Betul? Ah, koridor wilayah ekonomi ini sebenarnya adalah Tun Abdullah Ahmad Badawi. Ah Ahmad Badawi. Ah jadi yang Tansi Mohidi yang mana? Okey jawapan dia adalah D. Ah, ah dua soalan ni datang untuk saya punya exam. Oh ya ke Shafin? Ah okey baik bagus. Majlis tindakan ekonomi. So jawapannya apa? Jawapannya adalah D. Ah bukan C ya. Eh? Ah nombor satu Najib Tun Razak Nombor dua, keluarga Malaysia Ismail Sabri yang si koridor wilayah ekonomi Tun Abdullah Ahmad Badawi dan di Majlis Tindakan Ekonomi. Baik, lima belas. Apakah pencapaian ekonomi negara? Ah, okay. Apakah pencapaian? Maknanya apakah kejayaan ekonomi negara kita? Terdapat pembangunan infrastruktur. Malaysia merupakan pengimport utama bahan makanan. Ah, ha? Ya ke? Tak. Kita guna teknik tembak eh. Malaysia pernah menjadi pengeluar ekspor utama getah asli. Pernah menjadi pengeluar ekspor utama getah asli. Okey. Malaysia mengekspor bahan ke negara jiran sahaja. Sahaja salah. Okey, terdapat pembangunan infrastruktur itu memang betul. Tetapi mana yang ekonomi? Jawapannya adalah C. Malaysia pernah menjadi pengeluar ekspor utama getah asli. So, jawapan dia C. Okay. Baik. Soalan yang ke-16. Antara berikut yang manakah produk pertanian buatan Malaysia? Produk pertanian buatan Malaysia. A. Ubat-ubatan. B. Minyak masak. C. Minyak petrol. D. Motosikal. Okey. Kalau kita nak tembak boleh ubat-ubatan memang salahlah. Minyak masak mungkin betul cikgu. minyak petrol mungkin betul cikgu. Motosikal ah tak cikgu. Baik, so macam mana nak pilih ni? Tengok balik soalan. Produk pertanian. Kalau pertanian datang daripada tumbuh-tumbuhan. So sudah tentulah minyak masak. Kan? Kalau minyak petrol bukan datang daripada tumbuhan tapi daripada perlombongan. Ah, jadi jawapan 16 adalah B. Yes. So di situ kamu perlu memilih jawapan yang tepat ya. Yang tepat. Baik. Soalan 17. Siapakah atlet paralimpik yang meraih pingat emas? dalam sukan Paralimpik Tokyo 2020 bagi acara lompat jauh T20 kategori kurang upaya intelektual. So apa jawapannya? Okey, iaitu adakah Abdul Latif Muhammad Rizwan ni pecut? Ah, ya yeah, Muhammad Rizwan ni okey iaitu a uh, lumba lari kan? Ah, okey, lumba lari. Yes. Ah, yang Muhammad Ziad ni angkat berat, betul? ah angkat berat. ah dan juga boni. ah eh, bo ah, lontar boni? peluru. Lontar peluru. Ya, yeah, lontar peluru. Jadi, yang betul ialah Abdul Latif. Ha, ah, Dato' ah. Abdul Latif. Ya, ah, yeah, Dato' Abdul Latif. Dah dia tulis itu Abdul Latif. Cikgu tulis lah. Baca lah Abdul Latif. Ha, ah, yeah. kan? Baik. So, tujuh belas adalah Eh. Okey. Baik, tak apa kalau salah tu tak apa. Ini proses belajar. Ya. Yeah. Baik. Soalan yang ke-18. Apakah penganjuran sukan? Okey, pada peringkat sekolah bagi melibatkan setiap murid terlibat dalam sekurang-kurangnya satu bidang sukan. So adakah okey RIMUP rancangan integrasi murid? kejohanan majlis sukan sekolah Malaysia, kemasyarakan sukan Malaysia ataupun dasar Di. satu murid satu sukan. Ah, sports yang dibuat. Ah boleh-boleh boleh. Ha boleh, boleh. Ah, okay. okay, yang ini ya. ah Syafin iaitu Rizwan lumba lari, Ziad angkat berat dan juga Bonnie bunyi uh, Gustin ialah lontar. Apa dia? ah putus-putus suara kamu hmm. okey putus-putuslah okey baik baik 18 sebenarnya baca balik baca balik soalan ini eh okey penganjuran sukan pada peringkat sekolah okey penganjuran sukan pada peringkat sekolah bagi melibatkan setiap murid setiap murid kena terlibat dalam sekurang-kurangnya satu bidang sukan. Fahami soalan. Bila fahami soalan kamu tahu jawapannya apa? Jawapannya adalah D. Dasar satu murid satu sukan. Mana boleh Sukma. Sukma bukan untuk murid. Sukma adalah untuk ah, pertandingan sukan antara negeri. Sukan antara negeri. So bukan peringkat sekolah. Ya, yeah, kena faham Aku tu. Ah, ha, jadi kalau sebab itu kalau kamu tak faham, dia akan menyebabkan kamu tak dapat jawapan. Ah, ha, so penting ya. So nombor 18 jawapannya adalah D. Okey. Baik. Soalan 19. Apakah manfaat okey ataupun faedah penyertaan Malaysia dalam OIC dari segi pendidikan? Bila penyertaan Malaysia dalam OIC, dari segi pendidikan, apa yang berlaku? Adakah pelajar-pelajar okay, akan ditawarkan biasiswa pendidikan atau mendapat bantuan tenaga pengajar daripada Britain? Pelajar akan mendapat pendidikan percuma atau semua buku rujukan dibawa masuk daripada Arab Saudi? Kamu tahu tak OIC itu apa? Ah, OIC itu adalah... Organization of Islamic Country ah, Organization of Yeah Of Islamic ah, Okay Islamic Country Jadi OIC Maknanya untuk negara-negara Islam Jadi Kalau yang B tu Memang salah lah Kalau yang C ni Pelajar akan mendapat pendidikan secara percuma Tak ada pendidikan percuma di semua buku rujukan Semua eh buku rujukan dibawa masuk daripada Arab Saudi salah sebenarnya banyak juga daripada Malaysia banyak juga daripada lain so jawapannya apa jawapannya a menawarkan biasiswa pendidikan ah, Okay okey so itu jawapan dia bagi soalan 19 okey dan soalan yang ke-20 bilakah penubuhan UIA University Islam Antarabangsa Malaysia tahun 1971, 72, 1973 atau 1983. So jawapan yang betul. Okey, sebenarnya UIA ini baru sahaja diwujudkan iaitu pada tahun 1980 83 iaitu jawapannya D. Okey. Baik, So untuk bahagian A ni Okay cikgu tahu kamu semua dah jawab dah Berapa yang betul Berapa yang betul dan Semua berapa? Semua betul uh, Ada yang kata semua betul uh, Okay Ada juga yang berapa-berapa uh, salah tak apa Itu sebenarnya proses pembelajaran uh, Baik bagus Syafin Okay kalau ada salah itu tidak mengapa okey sebab itu proses belajar ya proses belajar baik so kita akan pergi terus kepada soalan bahagian seterusnya iaitu bahagian struktur ah ha, ini jawab semua soalan ah ha, okey jadi kita kena menulis ah ha, menulis jawapan iaitu kalau kita lihat nyatakan empat sebab okey pembentukan Malaysia Okay, empat sebab. Sebab-sebab pembentukan Malaysia. Yang pertama, iaitu untuk menjamin aa, menjamin keselamatan keselamatan negara. itu satu. Kalau sesiapa yang tak dapat jawapan lagi, boleh salin. ya. jangan korang menung je. jangan kamu menung je. Ya. Menjamin keselamatan negara. Yang kedua iaitu mencapai mencapai keseimbangan kaum keseimbangan keseimbangan kaum ha, itu okey yang kedua okey menjamin keseimbangan kaum baik kemudian yang ketiga iaitu mempercepatkan kemerdekaan mempercepat kemerdekaan Okay, bagi negeri-negeri yang belum merdeka. Seperti Sabah, Sarawak dan juga Singapura. So, yang ketiga mempercepat kemerdekaan. Dan yang keempat iaitu membangunkan sosioekonomi. Membangunkan sosioekonomi. Ah, ha, maknanya membangunkan kegiatan-kegiatan ekonomi untuk kebajikan rakyat. Jadi inilah dia empat sebab. Okey, pembentukan pembentukan Malaysia. Dapat? Ah ha, dapat eh? Mencapai keseimbangan kaum, mempercepat kemerdekaan, okey, membangunkan sosio ekonomi, menjamin keselamatan negara. Ah, ha, okey. Baik. So nombor satu jawapannya inilah dia. Ah, ha, dah salim belum? Tengah salin ya. Eh? Ha, ah salin salin salin. Ha, ada yang tengah salin ah ha, silakan salin. Kalau dah tulis dah ya. Eh? Okey, baik bagus Sharifah. Ah uh, okey. Ehm uh, Okey, baik Ramai yang dah. Okey, baik bagus. Okay. Soalan nombor dua. Kita lihat soalan nombor dua. Okay. Iaitu soalan nombor dua. Nyatakan kaum yang terdapat di Malaysia. Yang terdapat di Malaysia berdasarkan pernyataan berikut. Bertutur menggunakan bahasa Melayu. Pakaian tradisional bagi perempuan ialah baju kurung. So, ini jawapan dia apa? Kaum apa ni? Ah, Melayu. Ya, Melayu betul Melayu Baik Yang kedua okay, Bertutur menggunakan bahasa Mandarin Hokkien okay, Dan pakaian tradisional ialah Chongsam okay, Itu adalah Ya yeah, okay, Iaitu kaum Cina okay. Dan juga untuk bertutur menggunakan bahasa Tamil Pakaian bagi perempuan India. telah sari. so, ini adalah India. Ha, senang je soalan ni kan. Ha, okay. So bahasa Tamil. Okay. Pakaian adalah sari dan doti bagi lelaki. Baik. Kemudian kita pergi kepada soalan seterusnya. Soalan nombor tiga. Namakan lagu. Ah, ha, bagi negeri-negeri tersebut, ah, ha, mesti lupa ni, kan? Baik, kalau kalau Selangor, apa tajuk lagu dia? Ah, ha, Tajuk untuk Selangor, okey Tajuk lagu dia ialah Duli Yang Maha Mulia. Duli Yang Maha Mulia. So itu jawapan dia adalah yang ini. Duli Yang Maha Mulia. Kalau untuk Sarawak, untuk Ibu Sarawak, ah, okay. Sarawak, okay. Jawapannya Ibu Pertiwiku. Ah, Ibu. Pertiwiku Yes Betul ha, Boleh salin ya Ibu Pertiwiku Sudah habis Bagi Ibu Pertiwiku Baik Negeri Sembilan Negeri Sembilan Kalau anda tak tahu Okey Anda tengok dekat nama-nama tu Okey So adalah Yang di Pertuan Besar Sebab memang ketua Okey Bagi Negeri Sembilan Ialah yang di Pertuan Besar Maka jawapannya apa? Jawapannya adalah berkatlah yang di Pertuan Besar. Bagi Negeri Sembilan, jawapannya adalah ya berkatlah. Okey, yang di Pertuan Besar. Pertuan Besar. ah ha, itu. Okey, jadi itu lagu Negeri Sembilan. Lagu Kelantan pula. Ha, Okey, ha, lagu Kelantan. Okey. Ah, ha, selamat yang ini dah tentu untuk Melaka kan Melaka maju jaya lagu bangsa Johor so selamat nasul selamatlah sultan maka maknanya jawapan dia adalah selamat sultan untuk Kelantan ah ha, selamat selamat sultan selamat sultan baik kalau untuk Johor lagu bangsa lagu bangsa Johor ah ha, kita boleh tulis lagu bangsa johor okey dan melaka kita boleh tulis okey lagunya ialah melaka maju jaya ah melaka maju jaya ah nak ambil jawapan boleh ambil jawapan sekarang ah saya rasa mereka letak lagu bangsa johor oh ya ke ah okey baik Ah, uh, okay. Itu penting. Okay. Mereka letak lagu Bangsa Johor. Okay. So, ini adalah berkait rapat dengan ah, yang Jepun. ya. Right. So, ini jawapan dia. Dah jawab semua. Dah dapat dah eh? Dah dapat dah eh? Ah, uh, okay. Boleh kita pergi kepada soalan seterusnya. Soalan seterusnya. Boleh? Boleh. Okey, boleh. Okey, jom. Kita pergi kepada soalan seterusnya. Okey, soalan nombor 10. Nyatakan dua contoh permainan tradisional. Dua contoh permainan tradisional masyarakat Malaysia berdasarkan kategori berikut. Kalau permainan kawasan lapang dan permainan laman. Ah ini berkaitan dengan permainan ya. Eh. Kalau permainan kawasan lapang, kita tahu antaranya ialah seperti gasing. Okey, gasing. Kemudian juga uh, sepak manggis. Uh, ini permainan eh, permainan. Uh, sepak manggis uh, juga wow. Ah uh, dan juga satu lagi iaitu tibau. Uh, permainan yang macam buayan tu, tibau. Itu permainan yang memerlukan kawasan-kawasan lapang. Ya, permainan kawasan-kawasan lapang. So, gasing, sepak manggis, wow dan tibau. Baik. Kalau permainan lapang, halaman. Ah, permainan di halaman, ya. Ah, Okey, permainan di halaman iaitu apa? Iaitu sepak raga. Ah, Okey, sepak raga. Ah, Begitu juga dengan cap teh. Ah, k okay. chap chapte. Tau chapte dia macam sepak, uh, sepak raga juga tapi dia pakai bulu ayam tu. Dan juga satu lagi iaitu kabaddi. Kabaddi sebenarnya di sini ya, iaitu permainan permainan laman. Ah, niki okay, kabaddi. So itu permainan laman. Maknanya di halaman rumah boleh main kabaddi, boleh main chapte, boleh main sepak raga. Kalau kawasan lapang, gasing, wow, ah uh, sepak manggis, tibau, uh, macam tu. Ya. Yeah. Baik. Dapat jawapan dia? Dapat semua? Ha, uh, okey, baik bagus Syarifa. Ah, uh, okey. Baik bagus Syavin. Okey. So, boleh kita teruskan dengan soalan seterusnya? Okey. Yes. Okey, jom kita terus pergi kepada soalan seterusnya. Soalan AC. Ah, okey. Jawab semua soalan ini. Dia ada dua soalan eh. Ada dua soalan. Baik. Soalan yang pertama kita tahu, tengok di sini ya. Eh? Gambar berikut berkaitan dengan penubuhan. Okey, antara bangsa, okey, pertubuhan antarabangsa yang disertai oleh negara kita ASEAN. Baik, nyatakan ah kita minta untuk matlamat penubuhan ASEAN. Baik, ASEAN ni maknanya apa cikgu? ASEAN ni maksudnya adalah pertubuhan. Okey, Ah siapa yang lupa boleh tulis eh. Pertubuhan okey negara-negara okey Asia Tenggara. Ah, iaitu seperti Malaysia, Indonesia, semua negara-negara jiran. Jadi, kalau negara-negara jiran ni, okay, dia ada pertumbuhan kat situ, untuk apa sebenarnya? Sudah tentulah negara-negara jiran ni untuk apa? Yang pertama, paling penting untuk menjalin hubungan yang baik dengan jiran. Betul tak? Untuk menjalin hubungan ah yang baik. So, kita boleh tulis menjalinkan hubungan. Hubungan apa, cikgu? Ah, okay. Hubungan sosial, Okay dan ekonomi, okay, ah uh, yang baik, okay, dengan dengan negara jiran, ah, uh, okay, dengan, okay, negara-negara jiran, ah uh, itu kita fikir secara logik je, menjadikan hubungan sosial dan ekonomi yang baik dengan negara jiran, ya betul, hubungan sosial yang baiklah, ah uh, itu yang pertama, dan yang kedua bila kita buat hubungan baik, boleh tak kita sama-sama berniaga dengan negara jiran? Contoh, kita Malaysia, kita berniaga dengan negara Singapura, berniaga dengan penduduk Indonesia, berniaga dengan penduduk Thailand. Boleh tak? Boleh ke tak boleh? Ah, boleh kan? Maknanya, ah, jadi maknanya matlamat perubahan ASEAN ini supaya apa? Kita dapat bekerjasama ah ha, bekerjasama okey a uh, dalam hubungan a uh, dalam hubungan ekonomi ah uh, ekonomi dan a uh, dan perdagangan ah uh, okey bekerjasama dalam hubungan ekonomi dan juga perdagangan so itu dua a uh, kita kata sebagai dua jawapan bagi soalan ini Baik. Bagi soalan B. Okey. Kita ada soalan B. Okey. Juga kita ada soalan okay, nombor 2. Okey. Iaitu nombor 2 A, B dan juga C. Okey. Baik. Untuk soalan 2 A, B, C dan juga soalan 1 B ini. Kita akan bincangkannya dalam kelas Okay, pada minggu hadapan. Boleh tak? Ah, uh, boleh tak kita bincangkan soalan B dan juga soalan 2 ABC itu pada kelas minggu hadapan. Boleh ke tak boleh? Boleh. Dan pastikan minggu boleh. depan. Okey, minggu depan kamu masuk ya. Kerana minggu depan kita akan bermain Among Us. Minggu depan kita akan bermain Among Us dalam kelas. Jadi cikgu harap kamu semua okay, dapat sertai kelas pada minggu hadapan untuk kita bermain Among Us. Saya tak install. Tak, tak. Jangan jangan salah faham. Sebenarnya okay, Among Us itu bukan pakai bukan pakai uh, apps ni. Bukan. Among Us versi kelas kita. So dalam kelas kita, kita tak perlu okay, uh, install Among Us tu. Tak payah kita bermain Among Us versi Cikgu Rafi. Ah, nak main ke tak nak? Ah. Okay, nak. Ya, yeah, jadi minggu depan ah bunuh orang ke? Tak perlu. Ah, iaitu kena find, kena cari siapakah imposter. Soalan ke? Ah, tak ada. Kita kena cari siapa imposter. Ah, dan juga siapa kru. Dan kalau betul, Okey, ah uh, orang itu akan kena kena kalau macam dalam tu kena kena kill kan, kena buang kan daripada spaceship kan. Tapi kalau kita ni kita akan remove dia daripada kelas. Ah, ah. Okay. kita akan remove dia daripada kelas. Ah jadi so itu permainan Among Us yang kita akan buat pada minggu hadapan selepas kita menjawab soalan-soalan soalan-soalan UASAD. So kalau macam tu